Pasal saya kena be fair, saya kena. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih. Tak tahu nak cakap macam mana, tak tahu nak bagi markah macam mana. Dia bukan stun. Memang dia peserta yang ke-12, bukan stun. Dia bukan tipu ni, Tok T. Memang betul peserta yang ke-12. Ini bukan props kan? Bukan. Okay. Betul. Betul. Memandangkan yalah syarat nak masuk ni kena view di YouTube ataupun betul ya, di YouTube lebih daripada 1 juta, view YouTube awak 2.1 juta, itu membuatkan layak untuk berada di sini, kita tak nafikan. So tahniah untuk itu. Tak apa. Saya bagi Chan. Okay. Mana tahu kan tiba-tiba dia buat kejutan pula untuk minggu seterusnya. Ya, yeah, betul. Okey, saya bagi markah. Markah Dato okay. Siti. Okey, sementara Dato Siti ni aku nak. Pasal saya kena be fair. Terima kasih kerana klik video ini.